Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Apa khabar warga Kasa yang dikasihi? Saya doakan mudah-mudahan semua kita dalam rahmat Allah Ta'ala, dalam pelihara Allah dan kita semua selamat daripada wabak COVID dan selamat juga daripada sebarang mudarat dan dipelihara oleh Allah Subhanahu SWT. InsyaAllah. Dalam kita menjalankan tugas kita seharian di pejabat, saya memahami bagaimana kita juga ada tanggungjawab dengan keluarga kita masing-masing dan kita harapkan keluarga kita juga dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana kebahagiaan kita keseronokan bekerja juga ada kaitan dengan bagaimana hubungan kita sikap kita dengan keluarga kita insya-Allah. Saya memahami bagaimana dalam situasi pandemik Covid yang ada di mana sebahagian kita terpaksa belajar anak-anak terpaksa belajar di rumah dan kos kita juga meningkat ya bebanan kita juga makin bertambah. Ya, dalam situasi begini mau tak mau kita harus mengakui bahawa kita perlukan tiga perkara yang pertama kita perlu dekat diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala ya, bukan saja mohon untuk kita selamat daripada wabak covid ataupun elak daripada covid ya, tapi di waktu yang sama mendekatkan diri dengan Allah Taala berarti kita melahirkan rasa ketenangan jiwa kan jiwa yang tenang itu sangat penting ya, ada orang kadang-kadang dengan banyak kerja dengan tugas-tugas yang banyak akhirnya mengganggu segala tugas kita seharian. Yang kedua, tuan-tuan sekalian, kita menjaga hubungan keluarga kita. Anak-anak yang diamanahkan kepada kita, mudah-mudahan kita dia ayah yang terbaik. Ya, seringkali kita mengucapkan doa yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala, Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah ya Tuhan kami kurniakanlah pada kami pasangan-pasangan hidup kami. Ya dan zuriat keturunan kami yang menjujukan mata kami bila melihatnya ya dan jadikanlah kami sebagai pemimpin kepada hamba-hambamu yang bertakwa maksudnya kalau kita nak jadi pemimpin nak jadi suami biar suami kepada isteri bertakwa pada Allah anak-anak bertakwa pada Allah kalau kita di ketua jabatan, biar kita di ketua jabatan kepada kaki tangan kita, pekerja kita yang bertakwa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita nak jadi jiran, biar jiran yang bertakwa pada Allah. Demikianlah skop dia yang sangat luas. Mudah-mudahan semua kita di, diberkati Allah. Pagi ini saya nak bicarakan satu satu aspek yang juga biasa kita dengar ya, ialah bagaimana untuk mengelak soal pembaziran. Ya, pembaziran ini, tuan sekalian, kalau kita lihat dalam Al-Quran, Allah Ta'ala kaitkan membazir itu dengan sedara syaitan. Inna mubazirina kanu ikhwana syaitin. Sesungguhnya membazir itu sedara syaitan. Ya, yeah. Allah Ta'ala sebut membazir itu dianggap sebagai saudara syaitan nak tunjuk bagaimana jijik perbuatan membazir. Tetapi sebahagian besar kita bila lihat aspek pembaziran dalam konteks yang kerangka yang sangat luas. Ya, yeah. termasuk juga pembaziran masa, pembaziran tenaga, pembaziran kewangan, pembaziran makanan, ya, pembaziran guna air dan sebagainya. Aspek-aspek yang ada ini menyebabkan kadang-kadang ya, bila pembaziran itu dah jadi satu norma dalam masyarakat, orang tidak kisah lagi ya, membazir. Ya. Terkadang benda-benda aspek yang kecil sebagai contoh yang mudah untuk kalian, Ya, ada paip yang kadang-kadang dia rosak menyebabkan air setiap sekeluar. Ya. Kalau kita mungkin setitik-setitik air itu keluar, ya, yeah. tetapi berapa lama dah paik ini kita tak tukar? Mungkin setahun, mungkin dua tahun, mungkin lima tahun dah paik itu tak diganti. Mungkin tukar paik tiga empat ringgit saja. Tapi tuan-tuan, oleh kerana dia keluar setitik-setitik, kita tak rasa. Pasal apa? Kerana kita anggap kita nampak kecil. Cuba tadah. Cuba tadah beldi. Ya. Yeah. Semalaman penuh beldi tersebut. Bayangkan dah empat tahun. Ya. Yeah banyak mana kita dah membazir air tersebut. Demikian juga penggunaan. Kita lihat kita di Malaysia, purata rakyat Malaysia menggunakan air sebanyak 230 liter sehari bagi seorang. 230 liter sehari. Ya. Bahkan ada yang lebih pun. Ada yang mandi kadang-kadang lama mandi, berjam-jam mandi. Bukan saya membazir air, membazir masa. Kadang-kadang yang lama sangat dalam bilik air. Ya. Contohlah, Ya, kalau kita sekarang ni agenda di peringkat kementerian, kita nak didik masyarakat untuk bergerak ke arah mengurangkan penggunaan air. Ya, kepada target kita di peringkat kementerian, ya, bagaimana untuk mengurangkan daripada 230 liter sehari kepada 180 liter sehari. Ya, 180 liter sehari. Ya, dengan kata lain bahawa kita nak kurang kurang 50 liter sehari bagi seorang pengguna. Tuan-tuan, kalau kita bandingkan di Singapura ya rakyat Singapura purata menggunakan air hanya 150 liter sehari ya pasal apa demikian mungkin antara faktornya air kita murah ya kita tak rasa ya setengah-setengah negara macam negara-negara uh, uh, yang kritikal air Australia sebagai contoh kawan saya maklumkan bagaimana ya, dihadkan air untuk mandi berapa ya tapi kita kadang-kadang membazir Ya, kita kita basuh muka pun kadang-kadang ambil wuduk. Kita biarkan air itu terbuka. Ya. Jadi kita tadah tak kata tanda tangan untuk basuh muka cak bagi contoh waktu kita berwuduk. Waktu kita gosok muka, air itu terus keluar. Terkadang ada yang besar sangat dia buka. Ya, air itu terus keluar. Jadi tuan-tuan sekalian, bila kita berlaku pemaziran, ya, waktu kita mandi, waktu bersabun, ada orang kadang tengah dia sabun badan dia waktu mandi, paip tu dibiarkan tak tutup. Sebagai contoh, Dibikin juga di kereta. Ya, basuh kereta dia basuh semua kemudian disabun, dia dia dia, dia shampo basuh kereta sebut dengan dengan sabun sebagainya. Waktu itu paip yang tak tak ditutup. Dibiarkan paip itu keluar. Bayangkan kita nak bersih satu kereta kemudian bau gitu. Ini sebagai contoh benda yang simple yang kita boleh buat. Akibat apa? Mungkin kerana kita rasa mudah air. Air kita mudah. Ya. Air kita murah. Ya. dan kita berusaha ke arah bagaimana untuk didik. Sebab tu tuan-tuan sekalian, penggunaan di peringkat kementerian khususnya agensi-agensi bawah kita Suran Jaya air dan sebagainya ya kita cuba menggalakkan rakyat masyarakat supaya menggunakan kaedah yang lebih mudah sebagai contoh sistem pipe kita ya yang kita mudah untuk buka tapi mudah untuk tutup ya dan ini di antara mekanisme dan socok tahniah di bawah MGTC kita ada program Masjid Hijau. Salah satu aktiviti di peringkat Masjid Hijau ialah kita ganti alat-alat pipe ini yang biasa di masjid-masjid dengan alat yang jimat air. Di mana pengguna ditolak kemudian bila ditarik basuh muka, air itu berhenti. Ini ini sebagai contoh. Ya. Demikian juga masjidan tenaga elektrik. Rumah-rumah ya. kita sepatut kita sekarang mula bergerak ke arah khusus yang, yang baru yang baru ataupun yang sedang dalam proses nak bina rumah ataupun nak ganti mentol lampu sekarang kita galakkan supaya guna LED mentol LED jimat tenaga cahaya cerah tapi tenaga jimat ya sebab kita terpaksa bayar setiap setiap item setiap kilowatt pengguna elektrik kita kita buka, kita bayar demikian juga kadang-kadang ada tempat yang kita tak guna ya aircon terbuka ya. ataupun kipas kita buka sedangkan tak ada orang pun dalam bilik tu ya. Dan ini sepatut kita kita cuba bergerak ke arah bagaimana untuk kita tidak membazir. Ya, tidak membazir. Sama ada membazir air, membazir tenaga elektrik, membazir masa. Kadang-kadang ya, kita duduk main handphone sebagai contoh. Berapa jam sehari? Ya, kita habis masa. Memanglah cerita dalam tak akan habis-habis. Ya, tapi bila kita bila kita baca Quran sekejap, kita rasa lama. Semayang sekejap rasa lama. Tapi kita duduk dengan handphone kita kadang-kadang sampai berjam-jam masa. Kita ambil masa. Kalau perkara manfaat, ya Allah tak apa. Sebab telefon kita atau internet ni dia bahannya banyak. Ada yang sangat bagus, kita baca, kita dapat maklumat, maklumat baru, ni tak apa, tak ada masalah. Tapi kadang-kadang kita habis masa dengan perkara yang tidak bermanfaat. Tidak manfaat dunia dan tidak manfaat di akhirat. Jadi oleh kerana itu, gunakan benda menancar ni kepada nilai yang ada ada uh, value added, ada nilai tambah. Ya, sama ada dalam penggunaan Gadget-gadget kita atau penggunaan alat-alat elektrik kita Termasuk juga penggunaan air kita Jadi soalnya nak balik kepada basic asas kita ialah Bagaimana untuk kita mengelak pembaziran Tetap sekalian Saya sebut ini untuk nasihat bersama Usikom wa iya ya Salih nasihat menasihati Kita harus mengakui bahawa terkadang kita makanan kita buang keton sampah Ya, saya kadang-kadang bila tengok sekarang ni sistem tong sampah kita kita buat tinggi. kadang-kadang ya, kucing tak ada makanan, tak dapat makan. Dulu mungkin dia selongkar tong sampah tapi menyebabkan berselerak. Ya, tapi sekarang ni sistem kita tu sampah tinggi. Ya, makanan kita lebih. Kucing kita lapar di luar rumah. Ya, kucing merayu-rayu, minta-minta makanan. Kita makanan kita lebih, kita buang tu sampah. Di waktu masalah, di waktu mana binatang-binatang tak ada makanan. Ini sebagai contohlah. Jadi ya, kan juga aspek pembaziran-pembaziran yang lain. Jadi soalnya bagaimana untuk kita bentuk satu sikap, satu disiplin supaya kita tidak terlibat dalam pembaziran. Ya, sebenarnya kalau kita bermula dan kita cuba cek berapa. Ya, contoh, ya, kita negara Malaysia ni Tuhan kurniakan sumber air kita banyak, Alhamdulillah. Ya, sama ada sungai kita pun banyak, ya, kemudian kita banyak tasik, air bawah tanah pun ada, air hujan pun ada. Ya. Dan sebahagian di antara keperluan besar yang kita gunakan air di rumah kita ialah air yang kita guna pam tandas. Itu dianggap di antara di antara penggunaan paling banyak air yang kita keluar. Kadang-kadang kita buang air kecil sikit je. Ya. tapi bila kita pam, bayangkan satu satu tabung pam tu semua masuk dalam tu. Jadi Padahal yang kita boleh guna mungkin setengah beldi air yang kita tadah itu ya, kita boleh kita boleh gunakan supaya tidak berlaku pembaziran. termasuk juga aspek-aspek yang lain. Jadi soalnya ialah bagaimana untuk mengelak. Pernah satu hari sahabat-sahabat Nabi SAW, ya, Nabi ya, Nabi SAW minta supaya jangan berlaku pembaziran ya, dalam berwuduk dalam ambil semayang. Ya. Maka sahabat, -sahabat Nabi, api, api wuduk ya Rasulullah. Apakah dalam wuduk ini juga ada pembaziran wahai Rasulullah? Ya. Sebab dia fikir bahawa bila wuduk ni kan kita kita ambil air semayang Ya, ibadah pada Allah. Ya. Dia rasa bahawa tidak berlaku pembaziran. Maka ditanya Nabi Ya Rasulullah, "Apakah dalam berwuduk itu ada pembaziran?" Nabi kata, "Walaupun kamu berwuduk di tengah air sungai yang mengalir." Ya. Orang ambil wuduk dalam sungai contoh. Ya. Macam mana Nabi kata, walaupun kamu beruduk dalam air sungai yang mengalir. Macam mana bahasa di situ? Sebab air itu akan pergi, kita fikirkan. Ya, tapi aspek yang dilihat oleh Nabi SAW bukan hanya penggunaan mak, penggunaan air, tapi mungkin penggunaan masa ya, dan sebagainya. Sebab itu kadang-kadang dia saling kait mengait ya, nilai ibadah kita. Ya. Jadi oleh kerana itu, kita sedang bergerak di peringkat kementerian bagaimana untuk ya membudayakan apa yang diistilahkan sebagai budaya ya hijau budaya kehidupan hijau yang hijau hidup, kehidupan yang lestari ses, selaras dengan ya, agenda ya, pembangunan negara sekarang ya isu pencemaran pemanasan global isu peningkatan uh, kadar penggunaan ya gadget, gadget yang tidak mesra sebagai contoh ya, yang mendah kepada pemaziran. Ini antara aspek-aspek yang sedang kita uruskan. Banyak agensi yang bergerak ke arah itu, insyaAllah, kalau kita di peringkat kementerian, kita nak supaya kita menjadi ya, orang ataupun menjadi agensi yang bukan hanya menyuruh masyarakat, tapi kita buktikan apa yang perlu kita buat. Dengan kata lain bahawa, bukan kita hanya beritahu orang jangan membazir, tapi di waktu yang sama, kita juga membazir. Ya, kita tak nak bukan hanya kita yang menyuruh masyarakat kita supaya jangan uh, lakukan sesuatu perkara, maka di waktu yang sama kita harus buktikan. Kita tunjukkan bukti, ya, mudah-mudahan masyarakat kita akan uh, dapat contohi apa yang kita laksanakan. Terima kasih banyak pada seluruh kakitangan warga kasar. Selamat menjalankan tugas seharian. Mudah-mudahan Allah mudahkan tugas-tugas tuan-tuan sekalian dan mudah-mudahan Allah Ta'ala berkati kehidupan kita. Jaga di masing-masing, kita jaga kita dan patuhi SOP yang telah diperintahkan ataupun dilaksanakan sama di peringkat kita, keluarga kita, masyarakat dan sebagainya. Yang sekian, hingga kita berjumpa dan sidik akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi.